Hello dan assalamualaikum, bersama saya Safwan. Kita kembali semula. Satu jam preview, satu jam test game, game yang bertajuk Illustration Simulator. Right, lagu dia macam ceria je. Tapi kalau kena apa kejutan elektrik ni, GG ni. So jom, tak buang masa, kita ada sejam je maximum. So let's go. Neutral end is the blue wire. Okay, aku tahu ada tiga wire. Neutral, live dengan current eh. Tak tahulah. Okay. Oh, kita boleh letak lampu raya. Okay, oh, press any button. Okay. Okay, akan loading. Welcome home, kid. I mean, welcome to your house. You have managed to move out. Your mom and I over the moon. Proud before take over old man legacy. Okay, so kita ni dah besar ke kecil lagi? Unpack the junk. Left corner. Okay. Find the VR goggle. At the top, compass. Okay. Reputation and money. $200. Okay. Unpack junk. Alright, so far performance dia macam okay. Alright, so unpack. Aku just kena. Alright. Oh, VR goggle boleh dapat. The car is unpacked. Go to your laptop and accept job. Ooh. Okay, kita nak logo apa ni? Kita nak logo macam plug ke? Mentol ke? Ataupun mentol lah, nampak macam gempak sikit. Okay. Yup, company-nya namanya Safwan. Nama company-nya. Okay, inbox shop. Cool. Supply. Right, game ni dia macam game yang lain-lain lah, simulator juga kan. Collect required item, turn off the main fuse, change the bar, repair the single switch, double switch, turn on all lamp. Lepas tu tak apa-apa, sijil, what the heck. Okay, complete a few simple tasks. Right. Okay, VR goggle, macam nak pasang. Oh, dia VR je. Lah juga loading dia. Bulb and switch, one of the basic change light bulb. Customer really don't like doing themselves fixing switches. Just remember to switch off the fuse. Alright, sure. Right, fuse. Red. Danger, okay. Main fuse. Alright, tutup je lah semua kan, sebab kita takut. Collect the required item. What the heck, kecil je bulb dia. Okay, Philips. Oh, lama tak nampak Philips ni. Screwdriver. Change the bulb. Oh. Okay. How? Oh, interact. Inspection mode. Hold. Oh, hold. Okay. Ooh, alright. Lepas tu. Oh, ni bulb lama. Okay, dah ambil. Okay, lepas tu. Yes. Okay, siap. Change the bulb. No. Aku dah change eh. Okay, tak apa. Kita try sekali. Close at inventory. Advanced view. E14 bulb. Aku salah change ke? Okay. Tak apa. Tidak mengapa. Kita try yang ni. Yang best ni kan, kita nak figure out. Broken bulb, just click on the right bulb sampai client wow, different colour. Okay. Macam dia rotate. Oh, macam dia dah tahu bulb ni rosak. Broken. Okay. There you go. Repair the single switch. Single switch ni kan, single switch. Okay. Alright, the first job, light switch repair. When working electric, turn off the fuse. Okay, okay. Dia ingatkan banyak kali eh. Remove the light switch. Okay. Wire. Electric and mentol. Okay. Voltage and lamp. Okay, interact. Okay, lepas tu.
Oh, boleh boleh remove tak? Ha? Ya, aku dah press. Oh, wow. Okay, macam tu. But oh, okay. Oh, screwdriver. Oh, yep. Kena rotate punya. Alright, there you go. What the heck? Oh, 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 okay. Oh, ni. Unscrew the bolt first. Nak unscrew ni tapi okay. Mana tahu aku pun pernah buka sampai sini. Connect wire. Unscrew the bolt first. Berapa bolt? Dua bolt. Oh, ada dua bolt. Okay dah, lepas tu no wire selected. What wire? Ah, wire. Oh ni. Okay. Aku tak tahu mana wire dia. Aku tahu ada screw je lah. Wire nya mana? Oh dah, dah buka. Oh ada screw lain lah. Oh dalam tu ada wire kot. Oh ni. Okay. So okay. Ya, aku kena sambung macam ni. Okay, so ni lamp. Okay, okay, okay. Bawah ni elektrik. Alright. Oh, kenapa ada dua? Dia mengelirukan saya. Okay. So, let's screw back. Okay, screw back. Ha, ha. Nampak guys, macam agak mengelirukan. Tapi mula-mula biasalah. Kerja mula-mula kan. Okay, then kita boleh tutup. Kita boleh tutup. Okay, kita tutup. Okay. Alright, then kita tutup. Yup. Then kita screw balik. Screw balik. Dan I guess that's work. Alright, repair the double switch. Ni, ooh, double switch. Let's go. Okay. They have one extra wire. Switch can be broken in various ways. Sometimes they connect correctly, sometimes they weren't connected at all. Right. Oh god. Oh god. Okay, screw, screw. Okay, kita belajar eh. Kita belajar. Ha, sambil-sambil kita mendengar bunyi ayam di belakang. Ha, kita belajar. Alright. Oh, kenapa sambung wayar? Ni, salah ni sambungnya. Right. Okay. Oh, so bolt-bolt ni. Ya, aku pergi buka semua apa. Pandai. Aku dah buka satu je sebenarnya. Yup. Yup. So ini sepatutnya sambung ke elektrik. Ya. Yeah. Sini. Oh no. Salah. Tapi okey je kot. Okay, there you go. Ya, yeah, buka satu je kan. Sebab apa, skru ni dia akan securekan wayar tu. Aku baru ingat. Ya, yeah, sebab aku tak pernah pun masuk sampai dalam ni guys. Sebab kenapa aku kena masuk sampai dalam ni? Bahaya. Right, kenapa kita kena masuk sedangkan ada electrician? Aku ada sebut kenapa game ni. Game ni electrician simulator nama dia. Ya. Aku rasa aku tak sebut nama game ni. Bahaya. Okay, I guess that's that. Dia macam dia tak macam tak habis ni lagi ni. Mission ni. Kau ada kesalahan lagi ke? Aku rasa betul. Oh, ada satu lagi wire. Okay. There you go. Ha. Check if all wire connect correctly. So apa? Oh. Okay, faham, faham. Okay. So yang ni macam kenapa salah? L3 lamp. Yang ni L3 lamp juga. Tak apa, apa beza color ni dengan so, ini kena pasang sebelah ke apa?
Ya, aku still tak faham kenapa dia kena beza-beza. Oh, sebab Swiss. Dua Swiss kan? So, takkan tak boleh sebelah-sebelah kot? Mungkin ada sebab lain yang kita tak tahu. Alright, tak apa, kita scroll dulu. Ya, game macam ni akan membuatkan kita asyik eh. Alright. Aku tak sedar aku dah 10 minit. Alright. So semua dah okay. Kita buka balik fuse. Okay. Allah, jangan dibuka macam tu. Alright, there you go. Wah, lampu neon. Oh, sebab sui satu sebelah kanan. Ada dua eh. Okay, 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 okay. No wonder. Alright. So turn on. Oh, tak turn on. There you go. Congratulations. Kita dapat sijil ke? Kita dapat sijil ke? Dapat. Wah, aku dapat sijil guys. Besitas lah customer dari do it themselves. Today you get certificate. Wow. Okay, aku dapat sijil lah guys. Kalau korang rosak rumah korang, rosak elektrik, boleh call aku. Ya, yeah. 7 minit world record. Right, you level up. Sure. New message. I wanted to turn on the light above my. Hey, hey, air, air banyak. Controller battery dead. Huh? Workbench mission. Icon. Go back to the garage. Workbench. Okay. Oh, ni workbench lah. Ni archive. Okay. So macam mana nak workbench? Oh ni ke? Oh. Oh rumah. Ni rumah kita. Okay tu. Mewah juga. Okay, workbench. How? Oh tu workbench. Sana. Okay. Kita kena betulkan controller. Big moment your first time workbench. Bit different from gameplay. You can focus on one device only. Try to disable. Good, they're good, but they are bad. You have to fix or replace some tool core upgrade directly at the workbench. Alright, that's the device. Okay, mari kita merepair controller. Okay, how? Test device. Apa yang rosak? Okay, broken. Change mode. Shift. Yep. Oh. Okay, yang ni probably aku tak tahu. Okay. Oh. You need a rust remover. Okay, rust remover. Oh, nak cabut. Aku tak nampak sangat tak bawah ni macam mana. Ya, aku tak nampak sangat. Sebab interface dia apa? Kecil sangat untuk mata aku. Tapi tak apa. Here go. Can I zoom? Ooh. Oh, oh. Front okay, depan okay. Right. Okay, aku cabut. Lepas tu okay, directional okay, D-pad okay. Apa yang tak okay ni? Function key rubber okay. Lalu yang tu yang rosak. Right, everything look okay. Kita dah buka yang tu lah. Tip. Okay, macam mana nak buka ini? Aku tak tahu. Aku tak pernah buka controller ni. Change mode. Assembly. Oh, dia ada dua. Okay. Ni apa? Belilah. Ha. Duit tak ada. Okay. Oh, maybe. Ya, ni untuk board kot.
Alright, aku tak sure. What is this? Part list. Okay, tak ada yang rosak. Macam nak buka ni lah. Oh, oh, guna pengepit tu. Alright. So, okay, plug on battery. Okay. Okay, controller battery. Okay, aku rasa battery kot. Yup. Okay, $6. Mana duit aku lah? Duit pun aku tak tahu. Alright. So, aku rasa right, semua okey kot. Ya. Yeah. Dah tanggal semua eh. Bateri dia rosak sebenarnya. So let's change mode. Yep, okay. So let's assemble first. Okay. Then yang belakang tadi pasang balik. Oh. Macam salah je. Jap. Macam salah je. Jap. Okay, assemble. Kenapa dah pakai back case lu? Bateri lu, bateri. Sekejap. Mana? Ya, pelik. Oh, ni. Ya, pasang. Oh, boleh je pasang kat. Oh, ni kan belakang. Ah, aku lupa. Tak, aku takut ikut kena ikut step. Alright. Ya, aku scary tu. Ya, situ ada kereta kecil ni kadang-kadang tak nampak. Function key cover. Cover yang ni. Okay, cover. Okay, I guess. Crew? Yup. Assembly siap rasanya. That's good. Test device. Yup. Siap. Boleh hantar ke? Dah siap bang. Accepted. Accepted. So ya. Yeah. So macam mana nak hantar? Dah siap. Ya. Yeah. Send item. Alright. There you go. Send back item. Terima kasih. Alright, controller tu barulah, benda barulah kan. Darkness in my bathroom. Check the lamp, you accept. At the bottom, you can find you can check with item you need. And send you can buy electrify shop. Okay, suggested item. Dia suruh beli Phillips screwdriver dengan bulb white. Okay, add to cart. What the fuck? Okay, buy all. 56, alright. So, how do we go? Masuk dalam ni ke? Okay, dah aku dah accept. So dia nak buka lampu dekat. Gila lah tingkap dia ada, ada lampu eh. Okay. So macam mana aku nak pergi rumah dia? Oh, naik lori ke? Alright. Mama, mama. Naik kereta. Naik kereta, okay. Ya, yeah, wayar hidup, wayar bumi kan. Lupa pula. Earth kan. Ground, ground. Earth apa benda ni. Tapi ada juga orang panggil earth wire. So, first of all, fuse box kita tutup dulu. Okay. Dia tak ada main fuse jadi, yup, I'm scared. Okay. Wah, rumah dia. Dia kata bathroom dia ada problem. Oh, there we go. Oh, wow. Interesting. Eh? So, let's see. Okay, interesting. Broken. Oh, should be easy ni. Should be easy. And then ini kerja mudah je. Asal kau tak boleh buat. Oh, lupa. Fuse, fuse. Okay. No. Jangan buka. Okay. Selalunya kita akan label lah kan. Okay. Oh no. Wire problem. Dua. Wire problem ya. Sepatutnya kalau jadi electrician ni kita kena tahu fuse mana kan. Tapi yap. Mana aku tahu. Mesti masalah wire ni lah selalunya kan. Aduh. Skru yang ni tak ada pula apa.
dia ada durability, tapi skru yang dekat tu ada durability pula. Ini bukan wire, wire tak sambung ah. Mesti ada orang sabotage rumah dia ni. Aku dah agak dah. Ada orang sabotage wei rumah dia. Sambung ke wire ni and then kita sambung ke wire itu. Yup, there you go. And then kita skru balik. Janganlah buka. Aku selalu terkeliru eh. There you go. Okay. Ya aku tak tahulah kalau game ni ada skill point ke apa kan. Macam boleh skru lagi laju ke kan. Nice juga. Okay. Alright, macam mana? Okay tak lampu? Yes. Biar kau buka lampu sampai esok. Settle. Pantas. Laju tu loading dia, tak sempat nak fikir. I want to turn on the light bathroom. Dan dia kata terima kasih lah sebab tolong. Yup. Kenapa saya dapat achievement gambar pocong? Alright, ni ni boleh skip tak? Ah, lambat sangat ni. Lambat sangat, lambat sangat. Ah, okay. Alright. Nak ke cepat ni? Okay. Level 3. Right. Ni apa ni? Sensor in my bathroom. Blank screen. Sensor doesn't detect carbon dioxide. Batteries don't working. Carbon monoxide sensor. Right. Accept. Oh. Oh, yang ni aku kena ni lah. Aku kena pergi dekat workbench. Okay, okay. Dah, macam nak buang ni yang okay. Dia buat tong sampah tapi tak boleh buang pun. Dia nak buang. Ha? How? Nak buang sampah. Tong sampah. Dah ada orang. Tolong saya terkurung. Oh dia duduk macam dekat kampung-kampung lah. Ya. Jom kita test dulu. Sensor dengan bateri ya. Right, sensor dengan bateri. Okay. First of all, bateri lah. Bateri memang kena tukar lah kan. Bateri unknown. So, maksudnya bateri memang rosak. So, let's replace that. Okay, dia masukkan bateri. Aku kena buka ke bateri? Ya, aku rasa aku kena buka. Kalau ni kan. Dust remover. Ya, aku rasa kena buang lah kalau nak buka. Okay. Oh, ni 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 aku lupa. Skru kat bateri selalu ada kan nak buka. Baik. Yep. No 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 no. Okay, tekan ni je lah senang. Macam mana lah boleh ada karat kat situ. There you go. Ada skru lain rasanya. Yep. There you go. Sensor, battery socket, okay. What's the problem then? No. Okay. Aku tak nampak sensor kat mana. Oh ni skru ni. Okay. So sensor probably bawah ni kot. Yep. Ni habuk. Habuk. Ada habuk lagi. Lepas tu dia kata kita kena plan. Alright. Sensor unknown. Okay, kita dah jumpa dah sensor. So tak payah buka pun semua-semua skru sebenarnya. Tapi macam biasalah. Kita, aku mana tahu kat Malaysia mana ada carbon monoxide punya sensor. So we don't know. Kalau ada okay lah. Tapi technically semua apa ni, semua elektronik lebih kurang je. Okay. Driver. Dia ada 6 skru kan kat sini. Skru bateri dengan skru ni kan.
go, letak bateri. Dan oh, penutup bateri. Okay, I guess that's good. Broken? Hah? Apa lagi yang broken? Dang. Membazir aku punya screwdriver. Siap betul lah. Apa lagi yang broken? Ya, aku tak tahu apa yang broken. Sekejap. Ah, macam mana aku buka ni tadi ya? Alamak. Eh, tak boleh buka dah. Sekejap, bug ke apa? Ya, dia kata broken tapi aku tak boleh buka dah. Oh ya, ni sem patutlah aku tak tukar ni. Okay. Alright, this is annoying. Ah, okay, ada agak masalah. Oh, so dia ada bagi tahu masalah tiga tadi, tiga masalah dia. So, probably kita kena pay attention dengan benda tu. Habislah aku punya, okay. Tak adalah screwdriver, tak adalah ni sangat. So, yang ni pengepit. Pengepit. Ha? Oh, satu lagi screwdriver. Wait. Wait, what? Oh, satu lagi. Alright. There you go. So, apa problem ni? Ni kot. Aku suspek ni lah. Okay, yang tu kita dah tahu sensor dah betul. Oh, speaker. I see. Hey, gua ajar betul lah. Right. There we go. Apa ni guys? Okay, kali ni hopefully jadi. Okay. Sebab aku dah dua kali buka ni. Right. Hopefully jadi. Pasang tu, pasang tu, pasang. Aku tak suka yang empat ujung ni. Selalu macam dia akan langgar motherboard eh. Surely, kali ni jadi. Surely. There you go. Hah? Bunyi. Bunyi dah ada tapi masih lagi rosak. Wait, what? Apa yang rosak? Oh, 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 oh. Okay, aku tak tahu apa yang rosak. So, yep. Ya, rotate ni macam pelik sikit lah. Aku, okay, macam ni okay ke? Right. So yang ni ke? Okay, aku dapat achievement sebab screw. Tanya kepada aku. So apa benda yang tu je nak buka ini depan. Ni apa? Keli je lah. Apa tu? Sekejap. Semua condition okay. Okay, yang ni, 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 ni. Sekejap aku dah buka ni. Oh, ni nampak macam yang ni boleh tarik. Yang ni. All good. Oh, ni, ni. Ada benda boleh cabut kat sini. Tapi tak tahu apa. Aku nak tip. Tip. Ada tip tak? Sebab disembly ni tak full disembly lagi tau. So ada benda yang kita boleh cabut. Oh ni. Alright, screw ni. Ya, screw yang kecil yang tak ada orang pasal. What the heck. There we go. Screen board. Yup.
Jap guys, jangan hantar. Kalau ni jangan hantar eh. Sebab aku memang takkan dapat repair punya kalau kau hantar. Okay. There we go. Barulah siap. Tak pasang ni tak lama pun. Nak tahu skru tu kat mana je. Itu je. Nampak tu nampak tu. Ha, nampak tak pantas. Okay. Ha? Broken lagi? Kat mana broken? Okay, I'm done. Apa yang brokennya? Cuba aku baca balik. Ha? Apa? Blank scene, screen, sensor doesn't detect, good battery unworking. Aku tak tahu. Aku confused. Dah elok kan? Aku dah repair dah semua weh. What the heck? Ini kali ketiga aku cabut weh. What is this game? Okay, tak apa. Tak apa, tak apa. Kita proses pelajaran macam ni lah eh. Nanti kita check betul-betul. Aku ingat 3 part je aku dah ganti. Oh, aku dah gantilah screenboard. Oh, tadi aku ganti case. Aku dah ganti dah screenboard kan. Duit tak ada. Aduh. Aku pergi beli benda lah detector ni. Alright, there you go. Duit tak ada. Okay, jom kita buat job yang lebih mudah. Right. Repair single, double, test single, double, fan. Okay. Right, attachment. Dia suruh repair. Okay, so turn on the fan. Tu je lah kan? So aku tak payah beli apa-apa kan? Yup. Kau bayangkan aku dekat kereta tu. Okay. Berapa lama? Oh ni apa? VR. Berapa lama? Aku dekat table tu 20 minit aku try repair. Okay, kita berlatih baru. Okay, socket and their repair. You can plug in wire and into the working socket. Fix some socket. Socket ni plug lah eh. Plug. Okay. Repair the single socket. Okay, first of all tutup dulu ni. Okay. Lepas tu single outlet. You might see some sensitivity switch as socket, ribbon removal, complete different wire structure. Pay attention L and dengan ground. Alright. Voltage tester. Alright. Never mind. Let's see. Dah mana screwdriver aku? Oh. Aku tak ambil kan atas board. Lupa pula. Oh, ni voltage screwdriver ni aku tahu. Ini aku tahu. Oh, dia pasang lah. Baik tak ya. Oh, dia. Okay. There you go. Oh my god. What? Okay. Belah mana nak sambung belah mana? Okay, so kita ada. Wait, what? So aku kena test. So apa dia buat? So masa mana nak sambung? Dia live yang mana? Live yang tengah eh? Bukan, live yang okay, live yang situ. Tengah apa? Tengah, oh tengah earth eh. Ya.
Tak tahulah ni orang putih punya mana kita tahu kan. Orang putih punya mana kita tahu. Right. At least aku takkan dapat duit. Aku tak boleh repair benda tu sebab aku membazir. Pergi beli tadi. Elok lah pun kan. Pergi beli. Aku nak repair benda lah tu. Tapi biasalah. Benda first time biasalah kan. So, ini je kan. Pelik lah diorang punya design ni. Aku tak boleh lah. Turn on the fan. Dia kata TV. Okay, fan. Fan. Ah, I see. Kita kita try ni double socket twin outlet. Okay. Apa? Single outlet. Power plug. Pasang. Nak try boleh tak nak try? Oh, dia tak bagi. Pendek je. Penipu punya game. Extension cord. Just plug in one cord. Oh, okay, ni biasalah kan kita. Kalau PC pun kita memang pakai kan. So yep. Nak try boleh tak fan ni? Pefang. There you go. Alright, nak try, nak try. Aku tak tahu tu soket mana. Soket 3 kot. Ya, yeah. Turn on ke? Plug in extension cord. Sudahlah. Oh, plug. Dah, dah buka. Yeay. Woo. Alright, there you go. Jangan bermain elektrik guys, bahaya. Okay. So jom kita try buat twin. Short jugalah game ni kan. Tapi interface dia kecil sangat. So aku macam struggle sikit. But I can work with that. Rasanya. Okay. Boleh tahan lah. Short jugalah. Dia agak tagih jugalah. Buka-buka benda ni. Alright. So mula-mula buka skru dulu. Alright. Ada dua skru ke kalau double? Double pun satu skru je. Alright, so live wire mid. Okay. And then electric kiri. Then neutral kanan. There you go. Dah. Check all wire. Oh tak, salah. Tipu punya orang. Okay. There you go. Ha, tapi tak apalah, dia bagi tips tu kira okey lah kan. Maksudnya apa, dia tahulah kita sambung salah wire. Kita sambung wire salah. Right. Dah siap. Ya, game ni mula-mula main memang kena fokus sikit sebab nak tahu apa benda kita kena buat. Right. Test the single socket. Turn on the fan. Right. Test the single socket. Test how. Hey. No. Eh, aku test dua-dua terus. Okay, aku test dua-dua terus. Eh, aku tengah. Oh, ingat tengah buka. Aku ingat hijau buka tu. Alright. TV macam mana? TV on tak? Wow. Baik. Yeah. Alright, easy. Mana duit aku? Dapat sijil kan? Aku tak dapat duit. Aku dah repair sensor. Yeah, sijil kedua. Alright. Okay. Duit? Duit tak ada. Good morning. Okay. Okay, job baru, job baru. Bathroom light again. Light up the washing stand. Fix the socket. Suggested item. Phillips screwdriver. Aku dah ada kan? Ya, aku dah ada. Kenapa nak dua beli? Okay, light up the washing stand. Kita buat itulah. Apa gambar dia? Oh, apa dia kata? Lampu washing stand tu menatang apa? Bukan read. Ah, kenapa gambar ni tapi washing? Pasal apa ni? Washing bukan basuh ke? Reading light kan? Lampu membaca kan? Ha? Sedapnya. Lasagna. Ya, bilik ni tak ada plug ke apa?
Okay, bathroom. Okay, there you go. Is this a bathroom? Apa objektif kita? Fix the socket. Light up the washing stand. Fix the socket. Ni bathroom. So bathroom mana ni anak macam anak dia punya je. Oh, bathroom ni kan benda aku ni. Okay. Oh ni kot. Plug cable to power. Okay. No, ni apa? Oh, wait. Fuse dulu. Tough one. Kau nak mati ke? No. Okay. Semua benda boleh cabut. Let's see. Tapi ni okey je. Apa yang tak okey? Ini okey. Fix the socket. This socket? Masa aku nampak ada kelibat? Bukan. Ni ke? This socket problem? Kita tengok. Yup. Seems like there's a problem here. Salah sambung. Okay, so kita dah jumpa masalah soket. That's good. So electricity sini. Oh, salah. Okay. Oh, dia kalau single soket electricity dia belah kiri eh. Okay. Kena hafal guys. Alamak. Alright, there you go. Soket settle. UV bulb. UV bulb eh. Connect and turn on the lime. The lime. The lamp. Connect. Okay dah. Jap. Okay dah. Jadi. Okay, tu siap. Oh tak, itu last kali lah. Okay, UV bulb ni ke? Eh? Ah, tak boleh. Alright, UV bulb. Oh, maybe ni kot. Bukan, tak ada. Ya, ni okey je. Okay, kenapa ni tak boleh interact? What happened? Oh, washing stand ni lah kan. Okay, UV bulb. Oh, ni. I'm not sure. Okay. UV bulb. Change the light bulb. Inilah. Okay. Aku tak tahu. Inspection. Interact. Yup. Aku tak boleh nak interact. Why? Change the bulb. Ni bulb ni ke? Take plug. Ha. Tak boleh. Okay, aku confused. Mungkin ada sesuatu yang obvious. Aku tak nampak. Boleh tengok tak macam. Okay. Aku rasa yang ni tau. Tapi aku tak boleh nak interact. Aku tak tahu kenapa. Ya, okay, aku pakai screwdriver sekarang. Okay, screwdriver. Interact. Advanced view. Tak boleh. Lower sconch. Pun tak boleh juga. Oh, ni kot. Bukan. Ha, mana?
Adakah dia bug sebab aku pergi buka ni tadi? Boleh jadi. Okay, itu betul. Find UV bulb. How? Okay, ni dah betul dah. Alright, aku tak tahu yang ni. Laptop. Oh, boleh lah laptop. Oh, sini boleh beli kat sini. Alright. UV bulb eh. Chandelier. Wall lamp. Ceiling lamp. UV selalu orang letak kat mana? So mungkin lampu tu dekat tempat lain. Turn on flashlight. Enable cable laying. Cable detector apa tu? Oh, I see. UV selalunya orang letak dekat dalam bilik. Okay, job yang ni aku satu pun tak siap. Okay, dan aku kecewa dengan apa benda yang aku buat. UV eh. Kalau kita boleh. Okay, jap. Tak apa, kita balik dulu ke office. Right. Kita fikirkan dulu apa benda yang kita kena buat ni. Job complete. I saw UV lamp. Fix the socket. Okay, at least. Okay lah tu. Right, dapat duit. Okay, aku kena settlekan. Ni. Okay, at least. Sebelum sejam ni tamat, please. Alright, screenboard replace. Here you go. Okay. Tolong lah. Sebab yang ni paling lama. Okay, so kita boleh lengkapkan separuh daripada job lah. Tak ada masalah lah. Tak ada penalti pun. Scam betul lah. Ya, mesti korang tahu kan. Mesti korang macam, oh, siapa UV light kat situ. Yep. Sorry, aku tak nampak. Literally tak nampak. Kat mana? Okay. There you go. Kali ni mesti work. Aku dah tukar semua. Aku dah tukar motherboard dia semua. Rosak baik kau beli baru je. Right. Okay, hantar $50 banyak agak. Okay. Level 4. Ada job baru tak? Bathroom light again. Ini aku tak nak. Okay, aku tak nak. Ini scam. Okay. Fix my controller. Socket. Okay, kita buat last lah. Socket. Socket TV stand. Double outlet. Alright. Socket TV stand. Double outlet. Bathroom. Okay, there you go. Apa ni? Oh. Okay. Laju sangat loading dia. Tak sempat nak fikir. Socket a TV stand. Ya, fuse selalu memang kat depan-depan pun. What the heck. Okay, dia baru pindah ni. Ya Allah. TV stand sini lah kan. Okay. Baru pindah ya bang. Ya, ni lampu yang rosak kan. Kita nak buang lampu ni lah. Sembah. Tak tahu nak buang lampu tu macam ni. Tak apalah. Never mind. Okay. Okay. Socket ni tak sambung kak. Sebab tu lah. Okay. Alright. Neutral. There you go. Siap kak. Check if the outlet work. Later I check. Right. Okay. Ada screw ke tak ada? Wire in the correct the wire in the electrical box. Outlet, double outlet in the bathroom. Bathroom, bedroom ke bathroom? Bedroom. Double outlet. Single outlet. Okay. Yang mana satu?
Sini tak, sini tak ada outlet kot, takkan tak ada kot. Okay, go. Buka skru. Yep. Doing it now. Tapi tak payah beli screwdriver ni. Okay, double outlet. So, double outlet kita tahu tengah tu AS lah kan, macam biasa lah kan. Ya, aku lupa pasal skru. Dan ni memang standard kerja ni lah, kerja electrician lah. So neutral belah sini, and then yang ni belah sini. There go. Lepas tu kena check lah kan, sure lah kan, kena check. Okay, ni pantas. Ni last job kita, I guess so. Ini last job kita kot. Alright, rasanya aku dah tunjuk mostly dia punya gameplay macam mana, dan kita akan dapat macam-macam CJ lah, lagi-lagi kompleks lah. Lepas ni boleh repair extension pula ke kan. Okay, so nak check senang je, just pasang je ni. Check lampu ni nyala ke tak. Lepas tu untuk yang TV ni, kita pasang lampu ni. Tiba-tiba kan ada kebetulan pula lampu kan. Alright, kita boleh juga ambil plug macam ni lah. Yep. Bagus lah, dia punya control memang aku suka, baru pindah. Memang very very friendly, senang. Cuma tulisan dia kalau boleh besar sikit untuk aku je lah kot. Accessibility dia kurang lah. Right. Okay, lampu nyala. Lampu nyala, okay. Complete job. Nampak? Dia kalau jumpa guys, memang boleh buat. Masalahnya tak jumpa. Okay. Right. Level 5. Level 4. Okay, aku rasa itu je lah kot. Kita punya preview 1 jam game yang bertajuk Electrician Simulator. Korang dapatkan game ni dekat Steam. A very very fun game kalau korang minat game-game macam House Flipper kan. Macam-macam game-game style-style macam tu lah. Mechanic Simulator. So memang dia ada gameplay yang sama. Dan belajar pasal elektrik lah. Bolehlah teringat sama-sama kemahiran hidup kan. Okay. So itu saja untuk video kali ni. Kalau korang suka video ni, boleh like, komen, subscribe kat bawah. Kita akan jumpa lagi dalam video preview 1 jam akan datang dengan game-game yang lebih pelik ataupun game-game lebih menarik macam ni. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.